Coba ulang kakak yang rapat, yang rapat mic-nya. Waalaikumsalam. Bawa mengeret nih nama. Okey, coba Ustaz Arif. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaytun. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسر الناس أشتاتا يرى أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة القارعة ما القارعة والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشهيد أفلا يعلم إذا بعثر ما في الصدور ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده ألا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Ada berapa ayat dalam surah Al-Humazah? Betul, betul enggak 9 ayat? Betul. Coba baca surah Al-Maun. Ulang. Alam aitan alladhi yukadzibu biddin. Fawai. Okey. Terima kasih. Tepuk tangan dulu. Dinda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan. Perkenalkan, nama saya Adila Letia Dutiani. Duduk di kelas berapa? Satu. Kelas satu. Umur? Satu tahun. Tujuh. Enam. Tahun,
Yang dekat kakak, yang dekat, yang dekat. Yang dekat. Okey, coba baca surah An-Nas. Alladhi fi coba baca Al-Falaq. Waqab. Udah sampai situ kakak? Surah An-Nas ada berapa ayat? An-Nas. Betul, surah An-Nas ada 4 ayat. Ada berapa ayat? Ada 6 ayat. Okey, terima kasih. Tepuk tangan dulu untuk Atira. Waalaikumsalam. Kampungnya di mana? Kampungnya mana? Ucuk. Oh. Umurnya berapa kakak? 6. Okey, coba baca surah An-Nas kakak. Baca surah Al-Falaq. Ghasikin waqab wa min syarrin Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Qul huwallah. Berapa ayat surat Al-Ikhlas? 5. Ada berapa ayat? Ada berapa surat Al-Ikhlas? Ada? Betul, surat Al-Ikhlas ada 4 ayat. Betul. Okey, terima kasih Adinda. Tepuk tangan dulu untuk Adinda. Coba Nasya baca surah An-Nas. Surat Al-Falaq. Qul a'udzu bi rabbil falaq. Nafasati fil uqad wa min syarri hasidin Al-Ikhlas. Qul huwallah berapa ayat surah Al-Ikhlas? 5. Okey. Okey, tepuk tangan dulu untuk Ratu.